Selalunya bila kita cakap pasal Sarawak, imej apa yang kita jual? Hari ini kita nak kupas sikit kenapa naratif lama tu mm, mungkin dah tak cukup kuat lagi. Jom kita terukai empat cara baru yang lebih segar untuk menceritakan kisah Sarawak yang sebenar. Okey, jom kita mulakan. Cuba fikir sekejap. Bila sebut je Sarawak, apa imej pertama yang muncul dalam kepala anda? Dan yang lagi penting, apa yang klien anda bayangkan? dah agak dah mesti orang-orang hutan hutan hujan pahlawan kan imej liar borneo ni memang ikonik sangat berkuasa tapi percayalah itu cuma sekeping puzzle kecil gambaran penuhnya jauh lagi menarik Okey, jangan salah faham. Imej klasik ni memang satu aset besar, tapi dunia pelancongan sentiasa berubah kan? Kalau kita asyik ulang cerita yang sama je, kita akan terlepas satu kumpulan pelancong yang besar. Mereka yang cari makanan sedap, seni yang cool dan pengembaraan moden. Jadi, bila kita cuma fokus pada satu cerita, kita sebenarnya mengehadkan potensi sebenar Sarawak. Nah, tengok perbezaan ni. Sebelah kiri cara lama kita, hutan, budaya kuno, eksotik. Sebelah kanan pula potensi yang sebenarnya ada, masakan, seni, pengembaraan moden dan yang penting, Sarawak ni mudah diakses dan sangat pelbagai. Jelas kan? Kita kena beralih daripada satu cerita kepada pelbagai cerita yang lebih kaya untuk pelancong zaman sekarang. Jadi, poin utamanya kat sini, dah sampai masanya untuk kita lengkapkan gambaran tu. Kalau nak tarik audiens yang lebih luas dan nak tunjukkan apa yang Sarawak tawarkan hari ini, kita kena ceritakan the whole story. Bukan separuh-separuh je. Macam mana nak buat? Ha, ini bahagian yang paling best. Kita ada empat sudut promosi baru. Dan ingat, ini bukan idea atas angin tau, tapi strategi konkret yang anda boleh terus guna untuk segarkan balik cara anda mempromosikan Sarawak. Baiklah, mari kita mulakan dengan yang pertama. Strategi ini saya jamin akan buat anda lapar. Bukan lapar nasi je, tapi lapar untuk satu pengalaman yang betul-betul baru. Ya, promosikan Sarawak sebagai syurga makanan. Kita kena angkat budaya kulineri Sarawak ni jadi tarikan utama. Fikirkan macam ni, orang datang ke Sarawak sebab nak makan. Bukan makan sebab dah ada kat Sarawak. Laksa Sarawak, kolomi, semua tu bintang utama. Bukan lagi hidangan sampingan. Macam mana nak buat? Senang je. Tonjolkan hidangan-hidangan unik tu, promosikan pesta makanan dan pasar tempatan yang meriah. Apa kata wujudkan lawatan kulineri khas bekerjasama dengan chef tempatan? Cuba bayangkan, kita bawa pelancong pergi pasar, belajar masak, malam pula buat food hunt. Ini akan tarik satu jenis pelancong yang lain terus, geng foodie yang sanggup terbang jauh demi makanan. Okey, dah kenyang. Jom kita beralih ke strategi nombor dua. Yang ni kita tukar gear sikit. Dari alam semula jadi, kita masuk ke dunia kreatif Sarawak yang moden dan bertenaga. Betul, kita kena pamerkan seni kontemporari dan muzik Sarawak. Semua orang tahu pasal Rainforest World Music Festival kan? Itu contoh hebat. Tapi bukan itu je. Kucing sekarang ni penuh dengan galeri-galeri seni moden dan butik-butik craft yang sangat cool. Jadi kita pasarkan acara antarabangsa tu tapi jangan lupa tunjukkan juga galeri seni dan butik kraft di Kuching. Anjurkan bengkel dengan artis tempatan, tunjukkan macam mana motif tradisional digabungkan dengan rekaan moden. Ini cara kita nak pikat pelancong budaya yang tak nak tengok benda dalam muzium je. Diorang nak rasa sendiri vibe kreatif yang hidup di Sarawak. Strategi ketiga. Yang ini, kita akan ubah persepsi orang tentang apa itu pengembaraan di Sarawak. Percayalah, ia bukan setakat meredah hutan je. Cita panggil ni pengembaraan baru. Daripada asyik cerita pasal jungle trekking, kita perlu jenamakan semula pengembaraan tu. Bayangkan, berkayak santai di sungai Sarawak, berbasikal pusing bandar warisan kucing, apa meneroka sistem gua mulu yang, wow, memang bertaraf dunia. Jadi kita boleh tawarkan trip berkayak, buat lawatan basikal bandar, promosikan gua di Mulu untuk semua peringkat kemahiran dari yang baru nak cuba sampai yang pro. Dan yang paling best, kita boleh gabungkan semua ni dengan inap desa komuniti. Cara ni buat pengembaraan tu lebih mudah diakses dan tunjukkan yang keseronokan di Sarawak tu ada di mana-mana. Ada sesuatu untuk semua orang. Dan akhir sekali, nombor empat. Strategi ini ia menyentuh sesuatu yang lebih mendalam. Ia menghubungkan pengalaman melancung dengan satu tujuan. Ini dia, pelancongan lestari dan berasaskan komuniti. Zaman sekarang, ramai conscious travellers di luar sana. Mereka nak pengalaman yang tulen, yang tak merosakkan alam dan paling penting, yang memberi manfaat balik kepada orang tempatan. Inilah yang kita perlu tekankan. So kita promosikan penginapan di rumah panjang yang betul-betul bantu komuniti. Kita tonjolkan projek-projek pemuliharaan. Kita pasarkan Sarawak sebagai peneraju dalam ekopelancongan yang bertanggungjawab. Dengan cara ni, kita bukan lagi jual percutian, kita jual satu peluang untuk memberi impak positif dan untuk pelancong zaman sekarang, itu satu tarikan yang sangat-sangat kuat. Okey, kita dah ada empat strategi hebat. Jadi, macam mana kita nak gabungkan semua ni jadi satu cerita baru yang benar-benar memikat? Perkara utamanya, fikir melangkaui hutan. Gabungkan masakan, seni dan pengembaraan moden. Ceritakan kisah orang Sarawak moden, artis, chef, usahawan. Sasar pasaran baru dan yang paling penting, semua cerita baru ni bukan untuk menggantikan cerita hutan tu, tapi untuk menambah lapisan menjadikan Sarawak sebuah destinasi yang lebih lengkap, moden dan jauh lebih menarik. Jadi saya tinggalkan anda dengan satu soalan. Untuk promosi anda yang seterusnya, strategi mana yang anda akan guna dulu? Adakah anda akan tarik penggemar makanan, peminat seni, si penggemar moden atau pelancong yang prihatin? Cuba fikirkan sebab cerita yang anda pilih untuk sampaikan mungkin akan membentuk wajah baru pelancongan Sarawak.